saya puan rukiah daripada Kota Tinggi. Saya ada mengalami kanser ovari stage 3. Stage 3. Okey, jadi puan macam mana keadaan puan sekarang lepas amalkan Edisera? Alhamdulillah, saya start amalkan Edisera dari bulan 6 lah. First chemo lah. Start bulan 6, saya dah buat chemo. Bulan 6, yang ni dah buat yang ketiga lah. Alhamdulillah, saya bertambah sihat. First chemo tu, memang rambut gugur lah. Ada gugur sikit lah. Tapi yang kedua dengan yang ketiga, langsung tak ada rambut gugur. Saya pun bertambah sihat lah. Bulan 6 tahun ni puan eh? Yang kemo bulan 6 tahun ni? Start bulan 6 ni. Baru start ni lah 6, 7, 8. Baru yang ketiga lah ni. Kemo yang ketiga kan? Alhamdulillah lah saya buat kemo pun tak ada ni lepak macam pesakit-pesakit lain lah kan. Saya sihat. Saya pun pelik. Tapi saya dah makan Edisera start daripada bulan 6 lah. Dan 6 kotak. Dalam 6 kotak. Lebih gitulah. 6 kotak. Jadi dalam proses kemo tu, daripada start first kemo sampai hari ni, maknanya puan consume je lah Edisera tu kan? Memang saya tak pernah tinggal lah. Start daripada bulan 6, saya makan sampai sekarang. Saya tak pernah tinggal walau satu hari. Memang setiap hari saya akan makan lah. Alhamdulillah lah. Badan bertambah sihat. Kemo pun tak teruk lah. Macam efek-efek itu tak teruk lah. Tak lepak. Okay, alhamdulillah. Tu dia tuan-tuan. Testimoni daripada Puan Rokiah kita yang ada masalah kanser, masalah kanser ovari dan kena kemo 3 kali hasil Edisera. Alhamdulillah. Okay lah. Ada pesakit-pesakit kanser di luar sana lah. Saya syukurkan amalkanlah Edisera ni lah. Memang terbaik lah. Saya pun bertambah lah. Sekarang ni kan saya memang bertambah sihat lah. Saya bertambah sihat, bertambah ceria lah. Macam saya tak sakit. Macam saya tak sakit. Alhamdulillah.